Lalu abang-abang adik-adik kakak-kakak, akak duduk mana hari ni? Akak malam ni duduk mana? Duduk Taman Sri Gombak. Okey? Restoran hak kita nak pergi ni, nak tengok ni ialah restoran Warung Puteri. Ah, Soho lah dengan colek-colek dengan nasi kawok dia. Kalau nasi kawok tu untuk buka puasa lah. Okey, malam ni kita nak ambilnya ialah Pesta Colek Kelate. Ah, jadi ikut aku. Aku lo ni di mana? Di Warung Puteri. Ah, di Taman Sri Gombak ni. Okey. Jadi ni para, okey. Tokek kedai lah, tokek aku nak owner lah. Okey. So, Farah, aku duduk mana? Warung Puteri Taman Sri Gombak. Ah, Warung Puteri Taman Sri Gombak. Kak, aku nampak ramai orang beratur makan colek ke apa tu? Ramai tu beratur tu. Ya, bulan puasa memang kita buat colek lah, colek Kelate. Macam-macam colek lah, ada udang celok tepung, soto celok tepung, ikan celok tepung, colek ayam, colek capur gitu. Macam-macam aneka colek Kelate lah, macam buka Kelate ke kalau moreh ke orang makan colek. Oh, macam-macam ada. Tu orang-orang ramai hak komen-komen tu hak sebelum ni lah. Dia tanya colek tu ada apa dah? Colek perut ke tak? Colek pelepuh ada sini? Ada. Tu colek capur, ada colek kita capur ayam, pelepuh dengan perut. Molek lah. Cepuk malah dengan popiah lah. Tu untuk colek lah, mori lah. Tapi untuk apa tu orang kata, buka puasa ada buat apa sini? Buka puasa, kita buat special air peci Kelate lah. Kelate style gitu. Kalau hari biasa, kita jual nasi kawuk lah. Nasi kawuk lah. Biasa, hari biasa tu ada nasi kawuk lah. Tu special dia lah. Specialty dia. Jadi, ada apa lagi? Ada air apa special ke sini ke? Sini, minum special dia, apa? Teh madu lah. Teh madu. Jebok-jebok tu. Ada buih-buih banyak tu. Okey, bagus. Jadi hari ni aku di malam ni lah, bukan hari ni dah. Malam dah pukul 9:30 dah. Di Taman Sri Gombak ni, Warung Puteri. Okey, lepas ni adik para ni akan tunjuklah colek gapo-gapo gitu dah. Lepas tu aku pun akan makan sini lah dah. Nak colek sekali lah, nak makan colek sekali. Okey, jadi terima kasih banyak. Okey, Farah nak tunjukkan gada-gapo dekat Pesta Colek Kelate di Warung Puteri Taman Sri Gombak ni. Okey, ni cucuk-cucuk. Jadi kalau orang nak, baru kita buatlah fresh-fresh. Maksudnya baru kita celup tepung. Cucuk-cucuk celup tepung. Lepas tu kita ada udang celup tepung. Ni pun memang rangup lah. Memang sedap nanti. Aku terai dah. Ni ada gapo ni? Ada ni. Telur puyuh. Ni kepuk. Ada sutun celup tepung. Ada sutun celup tepung. Mana ikan? Tu ikan. Ikan kembung. Staff dia tengah busy sibuk. Colek dia memang. Staff tengah sibuk tu. Colek dia memang sedap lah. Nyakuk lah. Very nyakuk lah. Ya. Ni ada telur. Ni tengok tu. Sedap weh, look. Ni bahagian cucuk-cucuk luar. Dalam tu ada colek air lagi. Kita tengok kata. Colek luar ke apa. Jom. Colek ke. Berarti. Lupa hati dah. Ni colek capur, ada ayam, perut, dengan gabu, dengan palu. Lepas tu ni colek popiah. Ni colek buah. Semua sini sedap-sedap lah. Boleh tengok colek dia pekak sini. Pekak tu. Pekak tu colek dia, kuah dia tu. Molek ni, sedap ni. Thank you.
Okey, selamat berbuka puasa, selamat morih. Asal dia mau ni makan colek. Okey. Orang Kelantan ke? Orang Kelantan, kita orang Kelantan. Orang Kelantan? Ya betul. Orang Kelantan mana ni? Kita orang Pelajondu. Pelajondu? Betul. Macet, kawan orang macet. Jumpa aku lah kawan. Ni orang mana ni? Orang Pelajondu juga. Pelajondu juga. Ni? Kita orang macet. Orang macet. Kena sini lah. Orang macet. Pelajondu berdekat juga. Jadi orang macet juga. Jadi hari ni, gana pakai colek hari sini? Hari ni, moreh. Colek sini. Jadi lah colek sini. Jadi? Dekat Warung Putri ni. Warung Putri Gombak. Taman Seri Gombak. Dia mau tinggal dekat sini ke? Dekat sini. Dekat sini. Dekat sini. Tengok tu, mari sokmo ni. Kalau beri pesan ni kepada penonton ke? Mana pesan ni? Pesan ni kepada orang Pulau Condong ke? Orang Kelantan lah. Orang Kelantan mana duk KL tu, tak so balik lah. Moga sini pun ramai orang Kelantan. And then kalau nak makan sedap-sedap, nak makan super Kelantan pun banyak tempat. Macam salah satu contohnya sini. Makanannya memang jadi. Jadi ya? Jadi. Very very nyakuk sini. Nyakuk boleh. Okey, buat dengan depan kamera tu kita buat apa? Kita promote makanan Kelantan di Lembah Kelai. Boleh. Tu tujuan kita sebenarnya. Boleh. Okey, sekali eh. 1 2 3. Promote makanan Kelantan di Lembah Kelai. Thank you. Alright. Adik ni, okey, adik Aiman Agu ni. Pelajar lepo jauh condong. Tadi dia mau ayak apa tadi? Ni malek ketiga. Malek main dah sini. Malek ni main pula. Nyakut molek. Nyakut molek lah. Mari dah, mari pula. Colek perut ada. Colek lepo ada. Dia kena ngasih dengan kau colek. Dia mencolek kat sini. Nyakut. Baguslah. Terima kasih bagi feedback tu. Thank you dah. Okay, sama. Beb, beli kau, Beb? Beli colek macam-macam ada. Tengok tu. Sotong ada. Bawa balik lah. Colek pun ada. Bawa balik lah. Bawa balik lah. Mana ni? Masih bunyi Kelantan. Kita. Kita. Asam mana? Asam Pasir Mah. Asam Pasir Mah. Duduk sini juga lah. Duduk sini ya. Bagilah pesan dia sikit kepada orang-orang Kelantan tu. Marilah. Mari terasa colek kita ni. Di Warung Putri. Kita akan si Gombok. Sigombok. Okey. Okey. Boleh tu. Terima kasih dah. Okey, terima kasih beh. Abang, kau nak beh? Abang order apa? Makan colek kopi yang kita udahlah nak colek malah dah. Main sama ke beh? Sama. Ya. Abang bunyi oi kate yo kate ni. Kate ori. Ori kate. Okey, kau boleh tak? Asli kate. Okey, order mana kate? Kate tu memang ori. Ni Lampuri ya. Lagi kat dekat Kota Baru ada. Aku orang Macet. Jadi baguslah. Okey, selamat puasa lah. Okey. Terima kasih. Aku tengok Abel ni tengah beli colek. Abel selamat berbuka puasa. Buka ya. Buka lah, buka apa dah ni. Dicolek ke? Jadi ya, nyakuk lah. Jadi tak payah pergi Kelantan ya dah. PKP, MCO, Gabadia tu di Kelantan tu. Straight, tim meningkat tu. Tak sah pelik lah. Main pakai straight ni lah. Dan, okay, we tangsak tu. Ni apa dia? Colek capu. Colek capu.
ayam. Satu tepung, tepung satu telur. Pasti kita boleh cukup malam. Ini kopi yang popiah ni. Oh, ni sedap ni popiah ni. Oh, tengok rangup-rangup. Oh, rangup-rangup weh. Tu kita tabur sayur. Tabur sayur. Ada sayur ni. Ha. Tu apa dia? Oh, wajib agak ni. Mesti kena ada kepuk. Baru colek tak? Ha. Lepas tu colek ni lah. Kok sedap lah banyak kali colek ni kita nak sedap. Ada belakang dalam tu lah. Colek dia ni lah. Oh, colek ni lah. Kuah colek ni. Ha. Dia pekat, manis gitu. Oh, pekat-pekat weh. Oh, jadi hang ni set ni semua ada dalam tu. Ha, ya kali set colek campur gini 15 hiar aja. 15 hiar. Oh, ada belakang dalam ni lah. Peruk, pelepung, ayam, popiah. Kacau sikit. Kacau sikit. Ha, ada mak kuih malah, jepuk malah. Ha, terima kasih. Okey, aku nak makan colek ni. Ha, colek sedap ni. Ha, tengok kuah dia pekat-pekat tu ke. Okay? Rasa seru nak keliu eh. Okey. Tapi kita minum kau ni dululah. Ha, teh madu. Ha, teh madu. Teh madu gapo? Teh madu Warung Putri dekat Taman Sri Gombak. Ha. Ni ni jebok ni, jebok banyak jebok. Okey. Aku nak makan ni. Tengok, tengok tu, colek ni. Tengok colek ni. Oh, tengok ni. Oh. Oh, ada jepuk mala, ada pelepung, pelepung. Ha ni panggil ha colek capur ni. Ha. Berapa ya? 15 ya. Ha, hawayak tadi. Ada popiah. Ni apa dia? Peruk. Ha? Peruk ni. Colek peruk. Ramai hak cari colek peruk ni. Mungkin tempat lain ada. Sini ada. Okey, sini ada colek peruk ni. Nyakutlah. Ni bahasa baru ni, perkataan baru ni. Kalau nyakut sedap pada nyakut tu, lebih pada nyakut tu panggil apa? Very very nyakut. Ha, sedap eh. Okay, dalam ni ada air lagi ni. Popnya air. Ada belakang lah. Okay. Jadi kalau siapa-siapa dekat-dekat Taman Sri Gombak ni, kau Gombak, kau boleh mari makan sini. Pasal macam set ni ada lagi. Hai ke telur tepung ke apa tu ada lagi. Okay. Colek ikan tu. Udah pun ada. Tapi kalau nak panggil set ni boleh. Ha, ya. Colek capur, set capur. Okey. Colek capur. Okey. Terima kasih.